Okay, hi everyone. Good morning. Morning, Miss. Okay. Morning, Miss. Morning. Okay, semua orang okay lagi? Okay, Miss. Okay. Alright, so chapter 9. So chapter 9 kita ada belajar dah differentiation. So kamu dah tengok last week kita dah tengok first principle, macam mana nak guna first principle. Ataupun macam mana nak tahu dia differentiable, the function is differentiable ataupun tidak. And kita dah buat basic rules. So So kita ada power rule. Okay, power rule ada 4 steps, which is power bawa pergi depan, salin balik, power tolak satu, differentiate dalam dia. Okay, ingat bila-bila kamu tengok power rule, kamu nak guna power rule mesti apply 4 steps. Ingat 4. Okay, step yang terakhir ni ramai yang sentiasa lupa nak buat. And then we have chain rule. So kita ada chain rule which is dy over dx equals to dy. Kat sini ialah dx. Okay, ini ialah du. Okay, nanti kita akan dekat chapter 10, application of differentiation, kamu akan sentiasa guna chain rule. So hafal formula ni sekarang. And then kita ada product rule lah, kita dah buat banyak kali dah tadi. VU prime, UV prime. Quotient rule, kita ada VU prime minus UV prime over V square. Okay. And then kita dah tengok video yang kamu tengok pagi tadi. Dah tengok ke? Dah habis dah? 9.3. Dah? Sudah, Miss. Sudah, Miss. So kita ada differentiate exponent, log dan juga trigo. So differentiate exponent, let's say kalau saya ada d over dx, differentiate exponent kita akan dapat exponent x. Okay, differentiate exponent x akan dapat exponent x, dapat benda yang sama. So berbeza sikit kalau kita ada d over dx, differentiate exponent ax. Sama juga salin balik, and then apa yang kita kena buat dengan power dia? Differentiate. Okay, differentiate the power. Tak kisahlah kalau dekat sini, let's say kat sini ada x, contoh kalau kat sini power dia ialah x sin x. Yes, kena differentiate power by using product rule. Okay, apa-apa cara pun kat sini kena gunalah. Let's say tiba-tiba dia ada x over y square. Kamu kena guna quotient rule, okay? Yang penting kat sini ialah differentiate the power. Okay, ada satu lagi exponent which is kita ada d over dx. Contoh, saya bagi contoh terus, 3 2x. 3x je lah. 3x. Apa kita akan dapat? Differentiate 3 to the power of x, which is still an exponent, tapi apa yang kita kena buat? Dapat apa? Plus ln and multiply by ln 3. Multiply by ln? Ln 3. Okay, ln 3. Okay, which is sebenarnya step untuk exponent ni pun ada 3 step lah. Okay, salin balik, darab dengan differentiate the power. Dekat belakang kena ada ln e sebenarnya. Okay, base dia lah ln e. Tapi kita tahu ln e sama dengan 1, so kita boleh ignorekan dia. Tapi itu ialah 3 step untuk differentiate exponent. Okay, so ini jangan lupa. Ln 3 tu kena letak lah. And then kalau ada power ni boleh differentiate lah. Okay, so itu how to differentiate an exponent. So differentiate ln, differentiate log. Kita ada d over dx, differentiate ln x akan dapat apa? 1 over x. 1 over x. Okay, same thing works untuk kalau kita ada ln ax. So masih lagi dapat 1 over ax, tapi kita kena differentiate function yang di dalam. Okay, differentiate function di dalam. Nampak konsep untuk differentiation ni sebenarnya sama je. Mesti akan kena multiply dengan something. Okay, kalau kat sini kita kena darab dengan differentiate power. Kalau kat sini kita kena darab dengan differentiate function of your ln tu. Okay, and then kita ada trigo. Trigo kita ada differentiate sign dapat apa? Cos x. Positive cos. Differentiate cos dapat apa? Negative sign. Negative sign. Tangent dapat apa? Secant square x. Secant square x. Okay. Same thing works untuk kalau kita ada differentiate sin 2x. Okay. Kalau differentiate sin kita dapat cos 2x. Okay. Angle tu jangan kamu usik. Dia je angle dia. Cos 2x. Sama juga dia ada konsep yang multiply by differentiate the function.
differentiate the function kat dalam ni. Okay, jangan jadikan dia cos 4x. Ingat, ini satu benda. Okay, ini satu benda. So dia akan jadi 2 cos 2x. Mesti kamu tak nampak apa saya tulis. Okay, so itu basic lah untuk differentiation kita. Kalau kamu faham betul-betul macam mana nak buat ni, insyaAllah boleh buatlah semuanya. Implicit kita baru belajar tadi. Okay, alright. So now let's take a look at this example. This example ni sebenarnya daripada chapter 8 sebenarnya, daripada chapter 8, last example, last tutorial for chapter 8, last questions for tutorial chapter 8. Okay, so saya nak explain apa beza continuous dengan differentiable. Nampak sama, which is left hand side punya limit dengan right hand side punya limit sama, tapi formula dia berbeza. Okay, ada beza sikit dekat formula dia. Contoh, kita ada piecewise function dekat sini. Determine the value of k if f is continuous for all f in, ini ada ini real number real number. Okay, so kita buat yang continuous. Kita tahu kalau continuous, limit on left hand side mesti equals to limit on right hand side. So limit x approaches to 1 from the left, fx must be equals to limit x approaches to 1 from the right, fx. Okay, 1 from the left apa function dia? Nampak tak? 1 from the left apa function? X square minus 1. X square minus 1. Okay, limit x approaches to 1 from the left, x square minus 1. Limit x approaches to 1 from the right, function dia ialah k x minus 1. Okay, so now we can just substitute the value of 1, which is kat sini 1 minus 1. Kat sini ialah k 1 minus 1. Which is you will get 0 over 0. Okay, what does it mean by 0 equals to 0? What does it mean by value of k? Kita. 0. 0. Kamu tak dapat k equals to 0. Kamu tak dapat k equals to 0. Kamu dapat 0. Undefined. Undefined, bukan undefined. Apa yang kita boleh buat kat sini? Since kita dapat 0 over equals to 0, maksudnya k kamu valids for any value of r. Okay, k valids for any value of r. Ataupun kita boleh letak jawapan kita k is in real number. Okay, that means k can be any value in real number if your f continues for all x in real number. Okay, itu maksud dia lah dekat sini. Okay, so but let's take a look at the second question kat sini. Dia kata differentiable. Okay, differentiable. Now kita pergi ke pada chapter 9. So kalau differentiable, a function is a function is differentiable if we have f prime a is equals to limit x approaches to a from the right, fx minus fa over x minus a. Okay, so this is the formula. Okay, x approaches to a from the right mesti kena equals to x approaches to a from the left. Okay, so kita cuba kat sini. Let's say kita cari limit from the right first. Limit x approaches to 1 from the right. Kita punya function tadi ialah kx minus 1. Okay, so fx kita ialah kx minus 1 minus fa. Fa, substitutekan the value of x kita 1 lah kat sini, maksudnya 1 kat sini. So that will be k 1 minus 1 and dekat bawah ialah x minus 1. Okay, jangan masukkan dekat x ini ialah a kita. Ini ialah a kita. Alright, boleh faham ke kat sini? Nampak tak? Boleh, Miss. Boleh. Okay, so here you will get limit x approaches to 1 from the right. Kita akan dapat k x minus 1, which is kat sini akan dapat 0 lah. Okay, over x minus 1, which is we can cancel out x minus 1. Dekat sini you will get limit x approaches to 1 from the right, k. What's the answer here? K.
Okay. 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 Alright. So now let's find limit from the left pula. F prime A is equals to limit x approaches to 1 from the left. 1 from the left, the function is x square minus 1. So we will have x square minus 1 minus 1 square minus 1 over x minus 1. Okay, which is we will still end up with 1 from the left, x square minus 1 ialah x plus 1, x minus 1. Okay, x plus 1, x minus 1 over x minus 1. So we can cancel out x minus 1 here. So you'll get 1 plus 1, you will get 2. Okay, since it is differentiable, kita tahu limit kiri mesti kena sama dengan limit kanan. So you'll get the answer k is equals to 2 dekat sini. Okay, so nampak beza continuous dengan differentiable macam mana? Konsep masih lagi sama, limit kiri sama dengan limit kanan, tapi formula dia berbeza sikit lah dekat situ. Boleh faham? Nampak? Ya? Boleh, Faham, Miss. Boleh, Faham, Miss. Miss. boleh. Okay. So, kalau boleh kita teruskan. Okay, saya tak nak dah lah bincang pasal macam mana nak guna quotient rule, macam mana nak guna product rule. Itu ialah praktis untuk kamu sendirilah. Okay, saya akan bagi soalan. Saya akan bagi apa nama tu? Drill lah, praktis untuk differentiation kamu. So, itu kamu buat sendiri. Kalau tak boleh buat, tak dapat jawapan, and then boleh tanya saya lah. Okay, saya tak nak tunjukkan dah sebab basic. Kamu dah tahu dah macam mana nak guna quotient rule dengan product rule. Okay, so kita tengok. Okay, kita tengok dulu soalan ni lah. Okay, kita tengok soalan ni dulu. So here, you know that you have to use a quotient rule dekat sini sebab kita ada x over square root 7 minus 3x. Akan ada yang buat 7 pula. X multiply by 7 minus 3x power 1 over 2. Okay, akan ada yang buat macam ni. And then kamu guna product rule. Sorry, ni negatif. Okay, tak ada masalah, boleh juga. Okay, still valid untuk. Tak ada line ke kamu ni? Ramai yang terleft ni. Ya, Miss. Hari ni DG 1 bar je. DG lah pula hari tu. Macam-macam lah. Kamu tak try ke? Kamu tak boleh keluar bilik langsung ke? Sekarang ni kan. Yang dekat blok D tak boleh guna wifi surau? Tak sampai ke? Blok D macam untuk orang kuarantin saja, Miss. Ya ke? Ramai yang terleave ni. Tak apalah, kita teruskan je lah. Okay, so sekarang kita ada quotient rule. U equals to x, v equals to 7 minus 3x 1 over 2. So differentiate this, we get 1. Okay, sama-sama kat sini dapat apa? Ingat product rule. Apa first step? Power pindah pergi depan. Power pergi depan. Power ke depan. Power pindah ke depan. Second Saling Saling step, balik. Saling balik. Third step, Tolak power. Power Minus 1 power. negatif. power tolak 1. The fourth step, Dalam Differentiate dalam. Differentiate dalam dalam dapat berapa? Dapat berapa? negatif 3. Negatif 3. Okay, so jangan tinggal satu pun step dekat sini. Yang selalu lupa yang di sinilah. And yang selalu lupa juga kat sini. Okay, so please jangan tertinggal satu pun step. So now we can simplify negative 3 over, kita tulis je lah macam ni. Negative 3 over 2, 7 minus 3x negative 1 over 2. Okay, kamu nak bawa pergi bawah pun boleh, tak ada masalah. Okay, so now we use the formula of quotient rule. We will have v u prime minus u v prime. 7 minus 3x negative 1 over 2 over v square. 7 minus 3x 1 over 2. Kalau kita squarekan lagi sekali, tinggal apa? 7 minus 3x. 7 minus 3x. Okay, so 7 minus 3x. So tengok dekat atas. Okay, ini yang saya cakap quotient rule kita kena simplifikan.
Okay, ini ialah satu, ini ialah satu benda. Okay, ini bolehlah kita letak tambah nanti. So before that, kalau kamu tengok kat sini ada 7 minus 3x, kat sini ada 7 minus 3x, kat sini ada 7 minus 3x. Kamu tahu yang kamu boleh simplifykan. So, kita nak factorize apa? 7 minus 3x. Yes, power of Negative 1 over 2. yes, negative 1 over 2. Okay, kita sentiasa factorizekan power yang lebih kecil. Okay, power yang lebih kecil. So, dekat sini akan tinggal apa? 1. Yes, betul. 7 minus 3x. Yes, 7 minus 3x. Okay, betul lah 1 tadi. Sebab kat sini power 1. Okay, so 1 plus dengan negative 1 over 2 plus dengan 1, kita akan dapat 1 over 2 lah. Alright, so dekat belakang kita akan tinggal 3 over 2x. Betul ke? Right. So bawah ialah 7 minus 3x. So now you know that you can simplify this thing here. Okay. Sebab bahagi power dia kita kena tolak, negative 1 over 2 minus 1 dapat berapa? Negative 3 over 2. Negative Yes, 3 negative. over 2. 3 over 2. So here also we can simplify 7 lah. Minus 3x plus 3 over 2 minus 3x plus 3 over 2 kita dapat minus 3 over 2x. Betul ke ni? Kalau saya salah kira kamu tolonglah. So we can still simplify 7 minus 3 over 2x over 7 minus 3x 3 over 2. Okay? Betul tak sebenarnya? Kalau kamu tinggal jawapan kamu sampai sini pun betul juga. Tiba-tibalah kamu tengok dalam A, B, C, D kamu, tak ada pun solution ni. Apa lagi step yang kamu perlu buat? Samakan denominator. Right. Okay, yang atas ni kena samakan denominator. So we will have 14 minus 3x over 2. So over 2 tu kita pindah ke bawah. 7 minus 3x 3 over 2. Okay. So now untuk differentiation mesti penting lah untuk kamu tahu dalam betul-betul bentuk yang paling simplified. Okay. Sebab soal jawapan tu dia boleh bagi dalam any form. Okay, boleh je dia berhenti dekat sini. Boleh je dia berhenti kat sini, betul juga. Boleh je dia berhenti sini, betul juga. Boleh dia je berhenti kat sini. So kamu kena tahu every steps of the answers lah. Okay, so itu quotient rule. Next, kita tengok pula. Tak nak lah buat senang. Bukan senang juga. Teruslah tengok sini. Okay, tadi saya suruh buat 7E. 7E. Hari ni saya discuss. Kalau kamu tengok tutorial kamu, dah tengok kan tutorial? Silakan tengok. Sudah, Miss. Tengok ada berapa banyak soalan dekat situ? Ada 52 questions. Kan? Banyak sangat soalan dekat sini. So please practice every question. Jangan tinggalkan satu pun. Okay, jangan bagi satu soalan pun kamu tak buat. Okay, jangan buat satu soalan silap. Jangan tak buat satu soalan pun. Okay, let's say lah kamu tak tahu satu soalan, tak tahu soalan 4D. Jangan tinggalkan. Tanya saya, tanya kawan-kawan kamu, try juga to attempt that question. Okay, tiba-tiba soalan tu yang masuk exam barulah kamu menganga lah. Tak tahu nak buat apa. Okay, so for kelas kita, saya akan discuss semua soalan yang dalam tutorial kamu lah. Okay, supaya senang kamu nak practice. So now kita tengok soalan 7E. Betul ke? Okay, betul lah. Soalan 7E. Dah buat dah? Sudah Dapat? dapat. Okay, good. Siapa yang cakap tu? Siapa tu? Saya, Miss. Oh, Amirul. Ya. Okay, so kita buat sama-sama dekat sini. So how do we differentiate ln? Okay, kamu boleh juga apply chain rule dekat sini. Boleh juga apply chain rule. Okay, cubalah cara mana yang paling senang.
Kalau tengok kat sini dia very complex sebab kita ada differentiate ln, kita ada differentiate exponent, kita ada guna product rule, kita ada differentiate power, semua rules kat sini ada. Okay. Semua kawan-kawan kamu tak ada. Okay. So how do we differentiate ln? dy over dx is equals to 1 over 1 over some function di dalam dia. So function di dalam dia ialah square root x plus 1 x square. Okay, so apa lagi kita kena buat? Darab dengan differentiate the function. Okay, so we are going to differentiate the function by using Product. rule. Okay, sebab kita ada satu function yang berbeza dekat sini, dua function yang berbeza dekat sini. So we are going to use product rule. So u equals to square root x plus 1, v is equals to x square. Differentiate e square root x plus 1. Dapat apa? e First square root. E square root x plus 1. Differentiate exponent first step, tak payah fikir apa-apa, salin je balik. And then apa yang kita kena buat? Darab dengan Differentiate power. differentiate power. So differentiate power ni dapat berapa? X plus 1 power 1 over 2 dapat berapa? 1 over 2 X plus to 1 the power of negative 1 over 2. negative 1 over 2. Ataupun kita boleh juga tulis 1 over 2 square root x plus 1. Okay, so here is 1 over 2 square root x plus 1. Okay, so v prime kita tak ada masalah lah, ni very simple to x. Okay, boleh yang ini? Boleh nampak? Boleh miss. Okay. Boleh Differentiate miss. exponent, salin balik differentiate power. So differentiate square root x plus 1, kita akan dapat 1 over 2 square root x plus 1. Okay, so now masuk je dalam formula kita. VU prime x square exponent square root x plus 1 1 over 2 square root x plus 1. Okay. VU prime. Okay. UV prime plus UV prime. Okay. Alright. So nampak macam complicated. So ini apa yang kamu boleh buat dekat sini ialah simplifykan lah. Okay, simplify sampailah dapat jawapan dia. So ini jangan usik lah. Kita ada x square exponent square root x plus 1. Apa yang kita boleh buat dekat dalam ni? Apa kita boleh buat dekat dalam? Factorize. Boleh factorize. Sebelum factorize tu kita boleh buat apa? Samakan Samakan denominator. denominator. Betul, samakan denominator kita. So kita ada x square exponent square root x plus 1 plus samakan denominator ini darab dengan denominator yang ini. So kita akan ada 4x exponent square root x plus 1 square root x plus 1 over 2 square root x plus 1. Betul? Betul, Miss. Boleh take a moment, tengok betul ke apa yang saya buat ni. Saya buat mestilah betul. Tengok apa yang kamu buat tu betul tak? Sudah betul. Okay, so equals to apa lagi yang kita boleh buat? Atas ni apa yang kita boleh buat? Factorize. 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 Factorizekan apa? Factorizekan apa? E power E to the power E to the power square root of square root x x plus plus 1. E power square root x plus 1. Lagi? X. Yes. Dengan Kat X. sini ada x square, kat sini ada x. So kita boleh factorizekan x dengan e square root x plus 1. So yang tinggal di sini ialah x. Yang tinggal dekat sini ialah 1. 1, 2, 2, 4, 4, 4 Square square root root x plus 1. yes, correct. Miss, Betul. miss, mana yang 1 Ini. over x square tadi, miss? Ini Yang di ke? depan tu. Bukan. Ini. Ya. Ada ni. Satu kan dekat depan tu. So kita letak dekat bawah. X square exponent square root x plus 1 darab dengan 2 square root x plus 1.
Betul? Okay. Betul Miss. So miss. Saya darab dia terus kat bawah. So now we can simplify. Kita boleh cancel X dengan X yang ini. Kita boleh cancel ini dengan yang ini. So jawapan kamu akan dapat X plus 4 square root X plus 1 over 2X square root X plus 1. Okay. Sampai situ je lah. Okay, 6. So for one question, kita apply differentiate ln, kita differentiate exponents, power rule, product rule, semua sekali dalam ni. Sebab tu saya cakap basic rules kamu kalau okay, tak ada masalah untuk kamu jawab. Okay. And bila nampak fraction je, kalau kita nak simplify kan kita samakan je denominator kita. Okay? Boleh? Okay ke? Boleh Miss. Alright. So kita pergi quickly on question F dekat situ. Question F kita ialah ln apa? X plus 3 over X minus 3 power 1 over 4. Okay. Saya ada beberapa cara untuk jawab soalan ni. Cara yang pertama ialah macam apa yang kita buat tadi. Okay, kita buat 1 over fx kita, which is kita akan buat 1 over x plus 3 over x minus 3 power 1 over 4 darab dengan differentiate ini. Which is differentiate ni akan guna apa? Quotient rule. Before quotient rule Quotient kenapa? rule. Kamu kena tengok ada power 1 over 4 dekat situ. Power rule dulu. Okay, power rule, power pindah depan, salin balik, power tolak 1, sekarang kena differentiate dalam guna quotient rule. Very very long solution, working solution. Okay. So next cara untuk kita buat ni ialah kita gunakan Power rule. okay, power rule. Law ni bukan semua Chain 1 rule. over 4 Bukan Chain semua 1 rule. over 4. Chain rule, yes, chain rule. Betul? Kita boleh letkan U kita equals to X plus 3 over X minus 3. Okay, so du over dx kita akan apply quotient rule lah dekat sini. So Y kita akan equals to ln U power 1 over 4. Okay, boleh nampak? Okay, Boleh Miss. okay. So dekat sini kamu akan apply quotient rule which is sepatutnya kamu boleh buat sendirilah tu. Jawapan dia ialah, ada yang dah buat? Apa jawapan dekat sini? Ada Miss, tapi saya guna cara lain. Okay, tak apa. Kejap Sini negative 6 over x minus 3 square. Okay, sini quotient rule Boleh buat sendiri please. Okay. This one. Y is equals to ln U power 1 over 4. Okay. Boleh juga apply 1 over U 1 over 4 darab dengan U 1 over 4. Ataupun, and sebenarnya dekat sini pun kita boleh simplifykan. Balik kepada chapter 1 kita, properties of log. Apa yang kita boleh buat dengan ni? Power boleh pindah depan. Betul. Okay, power kita boleh pindah ke depan. Which is kamu ada 1 over 4 ln X plus 3 over X minus 3 dekat sini. Okay? Masih lagi boleh guna cara yang sama ataupun basically kat sini kita pindahkan 1 over 4 ln U. Okay, so senang sikit lah kamu nak differentiate kan. dy over du kamu ialah 1 over 4 1 over U. Okay, which is 1 over 4U lah. Okay, bila kamu berdepan dengan, bila kamu nampak log je, log ataupun ln je, as long as bila kamu boleh apply properties of log, kamu apply je lah. Okay. Kenapa ada pelajar account join saya? Okay. Boleh? Faham ke apa yang saya tengah cakap? Boleh? Boleh Miss. Boleh Miss. There Habis. so many ways to answer this question. Sama ada kamu apply je terus 1 over, which is itu akan jadi sangat panjang lah. Okay, guna cara yang paling senang. Saya rasa cara yang paling senang ialah kita guna chain rule. Ataupun boleh juga kita terus tukar jadi macam ni, kamu gunalah apa yang kamu nak buat. Okay, boleh juga 1 over 4, differentiate ln kita ada 1 over x plus 3 over x minus 3. So kat sini akan jadi terbalik lah. Okay. And then kena differentiate guna quotient rule dekat situ.
Okay. Boleh cuba buat soalan ni, which is jawapan dia ialah kamu tengoklah jawapan sendiri dekat dalam tutorial. Okay, cuba buat soalan ni, which is very interesting sebab banyak cara boleh buat. As long as konsep dia betul, betul lah. Tak ada cara yang salah ataupun betul, semua cara betul. Okay, so next. Ada soalan setakat ni? So far tiada Miss. Okay, so far so good. Differentiate 3x square ln x. Dapat apa? Macam mana nak differentiate 3x square ln x? Soalan C. First step sekali kita kena buat apa? Tulis balik. Delete dia kan, Miss? Sebelum apa-apa yang terjadi pun apalah kamu boleh buat. Kalau nampak je eksponen. Kalau nampak je eksponen, apa yang kita buat? Tulis balik. Salin je balik. 3x square ln x. Okay, salin je balik. Darab dengan Power. differentiate power kita. So differentiate power kita nak guna apa? Product rule. Yeah, product rule. So u equals to x square, v equals to ln x, u prime equals to 2x, v prime equals to 1 over x. Okay, so darab dengan 2x ln x plus x square over x. Ada yang tertinggal tak kat sini? Okay. Tiada Miss. Betul? Sure? Pasti? ln 3. Yes, correct. Okay. Bila kita ada base constant dekat sini, sebenarnya base exponent pun kamu ingat je lah, kamu mesti kena letak ln e dekat situ ataupun ln base kita. Okay. So dekat belakang mesti kena letak ln 3 dekat sini. Okay. So kita boleh simplifykan lah. 3x square ln x, 2x ln x plus ini akan jadi x darab dengan ln 3. Okay, so that's going to be your final answer lah. Okay, tolong ingat kalau kita ada eksponen yang base dia constant A lah biasanya, kita kena letak ln 3 dekat sini, ln A kat sini. Alright, boleh? Boleh Miss. Okay, Boleh, Miss. jangan lupa lah ini terus masukkan dalam kepala kamu. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Soalan C. Soalan C. Saya just pick few question je. Kamu boleh cuba buat yang lain-lain. Trigo. Bila kamu tengok trigo ni chapter 7 memang tak masuk exam. Yes, betul, chapter 7 tak masuk exam. Tapi semua formula dalam chapter 7 tu akan apply for any chapters lah. Okay, maksudnya identities, double angle, dia boleh je ada dekat dalam any chapters. Okay, so contoh sekarang kita nak differentiate cos x over 1 minus sin x. Dah 11.40 dah. Okay, guna apa ni? Quotient. Quotient rule. Okay, so quotient rule. So u equals to cos x, v equals to 1 minus sin x. U prime equals to Negative sign. Negative sin x. v prime equals to Negative cos x. negative. Okay, so kat sini ada negative, differentiate sin x akan dapat positive cos x. Okay, so using the formula of quotient rule, we will have 1 minus sin x v u prime minus u v prime over v square, 1 minus sin x square. Okay, now we are going to simplify this. Negative sin x plus sin x darab sin x, kita akan dapat sin square X. Okay, plus cos square x over 1 minus sin square x. Apa yang kamu nampak dekat sini kita boleh simplify kan? Sin square x plus cos square x equals to Jadi apa? Satu.
Kalau tak tahu dah dekat tahap macam ni tak tahu, saya tak tahulah. Okay, kita akan jadi identity kita 1 lah. Over 1 minus sin x square. Kalau kamu tengok dekat atas, kita ada 1 minus sin x. Okay, kita tulis siap-siap lah. Kat sini ialah 1 minus sin x. Which is kita still boleh simplifykan. Yang dekat bawah tu ialah 1 minus sin x square. Which is kita ada 1 minus sin x multiply by 1 minus sin x. Okay, boleh simplifykan? Boleh. Okay. So what's your answer here? 1 over 1 minus Sin x. Okay. So selagi boleh simplifykan, kita kena simplifykan. Okay. Lagi-lagi bila kita buat trigo and kamu jawab soalan objektif, dia boleh je tukarkan. Tiba-tiba jadi cotangent ke, jadi cosecant ke. So kamu kena tahu apa jawapan kamu yang betul. Okay. The simplified answer lah. Okay. Kamu kena tahu tukarkan dia. Okay. Alright. Boleh ke semua orang? Boleh, Miss. Boleh. Okay, so kita tengok. Saya ada 3 soalan lagi sebenarnya saya nak bincang. Tapi tak apa. Tak apalah, saya tak nak lah. Kamu buat sendiri. Kita tengok terus kepada soalan 48. Sekejap sini. Okay. Makin lama makin berkurang. Okay. So tengok soalan 48. Yang belum tengok lagi, tengok dulu. First principle. Saya pun tak pasti macam mana soalan first principle ni nak keluar dalam soalan objektif. Maybe dia akan tanya formula ataupun dia akan tanya, dia tak akan tanya simplified form lah sebab kita differentiate cara yang sama. Okay. Second derivative. Yang ni saya nak bincang. Okay. These two question tolong buat sendiri Tolong practice kamu punya first derivative ni, first principle of derivative ni. Kalau ada fraction, samakan denominator, multiply by conjugate. Okay. Sama je konsep macam limit. Aim kita ialah nak cancel. Dalam case ni kita nak cancel h lah. Okay. So please cuba 2 soalan ni. Saya nak pergi kepada soalan B. B2 sebenarnya. Okay, B2. Kita tengok soalan B2. Y equals to, kenapa dia? Y equals to X power secant X. Okay. Apa yang kita nak apply dekat sini? Dia eksponen ke? Ini ialah eksponen ke? Is this exponent, differentiation of exponent? No. No. Eksponen yang kita belajar, differentiate eksponen yang kita belajar ialah d over dx, eksponen x, dengan d over dx, a constant a. A, contoh nombor lah 3 to the power of x. 2 ni je yang kita belajar. Okay, so kalau kamu tengok kat sini, kita punya base kat sini ialah x. Okay, so kita tak boleh apply konsep x, secant x, darab dengan differentiate secant x, ln x. Okay, salah, konsep yang salah. Sebab itu cara untuk differentiate ax. Okay, so apa yang kita boleh buat dekat sini? Anyone ada idea apa yang kita boleh apply kat sini? Ada satu cara untuk kita buat differentiation, okay, ataupun kita nak simplify. Kamu boleh tengok dekat soalan tutorial number 17. Okay, number 17 kat sini. Dia kata find dy over dx using logarithmic differentiation. Logarithmic differentiation. Okay, so how do we do this question? Sebenarnya kita tengok ini pun samalah macam soalan tadi, x to the power of 2x.
So how do we solve this question ialah kita akan lonkan both sides. Lonkan both side, which means kat sini kita akan lon y, lon square root 1 minus 3x. Sama juga kita akan buat lon y, lon x. Okay, kita akan lonkan dia both sides. So apa akan jadi dekat soalan ni ialah kita akan lonkan both sides. So bila kita lon both sides, the function will be looking like this. Lon y equals to lon x secant x. Okay? Faham? Boleh faham ke setakat ni? Boleh Miss. Boleh Miss. Okay. Sekejap apa ni? Okay. Okay, soalan 14. Boleh. Sekejap Alright, so nampak kalau ada lon sahaja, kalau ada lon, kamu punya semua ilmu kamu daripada chapter 1, prior knowledge kamu daripada chapter 1 tentang properties of log tu kena ada dah sekarang. Okay, apa akan jadi kalau kita ada lon x, secant x? Apa yang kita boleh buat? Bawa power pergi depan. Betul, bawa power pergi depan. So kita akan ada secant x, lon x. Okay. Okay, power ini kita bawa pergi depan. So how do we differentiate this? Okay, so sekarang kita akan apply implicit differentiation lah basically. Okay, kita akan apply implicit differentiation. Kita akan differentiate each term. Okay, differentiate ini dan differentiate ni. Differentiate ln y dapat apa baru belajar tadi? dy dx. 1 over y. 1 over y dy dx. dy Y. dx. Okay, ingat kita sentiasa differentiate with respect to x. So differentiate ln y, differentiate je ln y macam biasa, which is kita dapat 1 over y, tapi mesti kena ada dy over dx. Okay, so this part pula, how do we differentiate that? Ni ialah implicit. Macam mana differentiate ni? Product rule. Betul. Okay, kita akan guna product rule. So u equals to secant x, v equals to ln x, u prime equals to, differentiate secant x dapat berapa? Bukan dapat tangent Second x tangent x. This one. Nah, silap. Secant x tangent x. Okay, secant x tangent x. Formula, sebenarnya saya tak tahu formula akan diberi ke, kamu boleh tengok formula sendiri ke. Saya pun tak pastilah macam mana. Tapi kamu hafal je lah ini. Okay, jadi sebenarnya macam mana kita dapat secant x tangent x ni. Saya tunjukkan sikit lah. Y equals to secant x, which is secant x is equals to 1 over Cos. Cos cos x. x. 1 over cos x, which dia kata 1 over cos x, which is 1 over cos x ialah cos x power negative 1. Okay, cos x power negative 1. So kalau kita nak differentiate kan, ini extra je. Saya bagi tahu macam mana. Kita akan gunakan power rule dekat sini, which is power rule ada 4 steps. The first step ialah power pindah depan. Okay, negatif lah. Second step ialah salin balik. Third step, power turun 1. Fourth step, differentiate cos x. Differentiate cos x akan dapat apa? Negative sign. Negative sin x. Which is kat sini kamu akan end up with sin x over cos square x. Okay? Macam mana tadi boleh dapat secant x tangent x ni? Kasih pisah. Kasih pisah je lah. Okay, sin over cos kita akan dapat tangent x. So akan tinggal 1 over cos x lagi. So dia akan jadi 1 over cos ialah secant x. Okay, so itulah caranya macam mana differentiate secant x akan dapat secant x tangent x. Nampak tak konsep yang sama je, kita still guna power rule sebenarnya. Okay, masih lagi konsep yang sama. Dia bukan tiba-tiba ada, dia memang kita guna basic rules kita. So differentiate secant x, kita dapat secant x tangent x. Differentiate ln x, kita dapat 1 over x. Okay, so now we are going to apply your formula of product rule here. So kita ada ln x, secant x tangent x plus secant x over x lah. Okay, kalau darabkan dua ni. Okay,
Sekarang, kalau macam tadi yang saya buat, saya just biarkan je dalam bentuk in terms of x dengan y, and some question ask to leave it in x in y in terms of x and y. Okay. Tapi soalan, kalau dia tak cakap, mesti kena jadikan dy over dx kita sebagai subjek, semua kena in terms of x. Okay. Kalau kamu tengok dekat jawapan tutorial kamu, memang semua in terms of x lah. So, macam mana kita nak hilangkan y ni? Macam nak hilangkan y ni? Darab Y. Betul? Okay, darab sebelah betul lah, darab y. Tapi still ada y kat sini. Macam mana kita nak jadikan dia in terms of x? Apa yang kita akan gantikan dia kat sini? Sub in y equals to x power second x. Alright. Okay, so the original question kita gantikan dengan y kita. Okay, original question kita ialah y equals to x secant x. So we are going to replace that here. 1 over x power secant x dy over dx equals to, so right hand side ni kita boleh factorizekan secant x sebenarnya. So kita ada secant x ln x tangent x plus 1 over x. Okay, so now to make dy over dx as a subject, kita boleh pindahkan ke sebelah. X secant x darab dengan secant x, salin je lah balik ni, ln x tangent x plus 1 over x. Okay, sedikit complicated tapi masih lagi benda yang sama. Boleh faham ke? Boleh Miss. Boleh Miss. Boleh, Miss. Okay, boleh ambil take a moment kamu untuk fahamkan. So kalau biasanya kita cari dy over dx, mesti dalam simplified form semua kena in terms of x lah. Okay, semua kena in terms of x. So bila kamu nampak ada y dekat sini, basically just sub the original equation kita. Okay, kalau kamu ada in terms of dy over dx, sub je lah dy over dx untuk cari second derivative lah maksud saya. Okay, for the question tadi pun, contoh kat sini kamu ada ln, pula dia. Contoh dekat sini kamu ada ln square root 1 minus 3x over x plus 1. Apply your properties of log dulu. Okay, which is kat sini kamu akan ada ln 1 minus 3x over x plus 1 power 1 over 2. Okay, jangan susah-susah fikir macam yang saya cakap tadi, yang guna chain rule kamu ada few cara untuk selesaikan. Jangan susah-susah guna cara yang lain. Kita apply dulu properties of log. Okay, tukar dulu jadi ln 1 minus 3x x plus 1. Okay, boleh faham? Boleh ke? Boleh Miss. Boleh? Right. So Boleh Miss. kita guna cara yang paling senang. Okay, kita guna cara yang paling senang. Kalau kamu guna cara yang paling susah tu tak ada masalah, as long as kamu dapat jawapan lah. Okay, so kawan kamu cakap soalan 14, kita tengok soalan last lah. Soalan 14. Okay, so differentiate ln ada square root, ada 3. Yang mana pula saya punya? Bila nak sampai ni? Okay, last kita buat sama-sama lah dekat sini. Macam mana nak buat ni? Y Use equals, chain rule. macam saya cakap tadi, okay, kamu boleh guna 1 over, supaya saya tak tersalah. Okay. Ada few cara untuk kita selesaikan, betul? Ada few cara untuk kita selesaikan. Boleh terus 1 over square root 1 minus sin 2x darab dengan differentiate ni. Boleh? Boleh juga. Okay. Ataupun cara yang senang sikit, apa kita boleh buat? Ln square root 1 minus 2x tu sama juga dengan ln 1 minus sin 2x power 1 over 2. 1 over 2. 2. Okay, so kalau kita simplifikan, kita akan dapat 1 over 2 ln 1 minus sin 2x.
Okay, ini belum differentiatekan lagi. Okay, ramai yang tersalah, dia ingat kat sini dah differentiatekan. Belum, ini kita baru simplifykan. Okay, baru simplifykan the question. Simplify question. Kita belum lagi differentiatekan. Okay, belum differentiatekan lagi So sekarang kita nak differentiatekan. So dia akan dapat dy over dx. Constant 1 over 2, biarlah kat luar. Differentiate ln 1 minus sin 2x. Akan dapat apa? Tertidur. 1 over 1 minus sin 2. Okay. Ingatkan dah makan tengah hari dah. 1 minus sin 2x lagi. Darab dengan Differentiate dalam. yes, differentiate the function yang kat dalam. Okay, differentiate function kat dalam. Inilah differentiate ini. So differentiate 1 dapat 0, differentiate negative sin 2x dapat apa? Differentiate Negative cos 2x. Dua. dah habis ke belum? Okay, belum lagi. Differentiate 2x. 2. Okay, nampak dia ada. Okay, so differentiate ln 1 over function. Kena darab dengan differentiate dalam. Ini ialah jawapan untuk differentiate dalam. Okay, differentiate dalam dia ialah negative sin 2x. Okay, 1 minus negative sin 2x, kita dapat negative cos 2x. Tapi jangan lupa kena differentiate dalam lagi, 2. Okay, so jangan lupa, sentiasa ingat exponent log trigo mesti kena ada multiply by something, multiply by differentiate dalam dia. Okay, so now we just simplify lah the answer. Kat sini kita boleh, apa yang kita boleh cancel kat sini? 2 dengan 2 boleh cancel. Negative cos 2x over 1 minus sin 2x. Betul ke? Betul? Okay lah, kalau tu. But the question asks where x is equals to pi over 2. Whenever you see trigonometry, apa yang kita kena buat dengan calculator kita? Tukar kepada radian mode. Okay, betul. Okay, check your mode of your calculator. So since kat sini dia kata x is equals to pi over 2, calculator mesti kena dalam mode radian. Okay, mesti dalam mode radian. Okay. So walaupun chapter 7 dah habis, kita tak masuk exam pun, dia ada dekat mana-mana pun, dia akan apply, still apply. So here you will put pi over berapa tadi? Pi over 2 over 1 minus sin 2 multiply by pi over 2. Berapa jawapan dia? Dy over dx is equals to anyone? Sorry Miss, apa tadi? Apa jawapan dia dekat sini? Negative cos 2 pi over 2 dapat berapa? Negative cos pi dapat berapa? 1. 1. Bawah pun akan dapat 1. Boleh tak ni? Dapat tak? Ini masuk dalam kalkulator dapat 1 tak? Boleh Dapat Miss. miss. Dapat? Okay. Alright. Saya harap kamu okay lah. Boleh faham Ni basically just substitute je angle kita masuk dalam X kita ni. Okay? Alright. So I think that's all for today. Oh ya, saya nak bincang soalan ni sebenarnya. Lah, next time. Next class kita akan, next class hari Khamis kita akan cover few questions. Tolong listkan soalan apa, soalan tutorial apa yang kamu nak buat sebab saya akan discuss soalan yang kamu tak faham sahaja. So please try to attempt. Hari ni, malam ni ialah malam Isnin, malam Kendiri Mat. So please use that time wisely untuk buat tutorial chapter 9 kamu. And boleh listkan question dalam Telegram nanti, apa soalan yang kamu tak faham. Kita akan discuss hari Khamis. Hari Khamis kita akan tengok the last subtopic, parametric differentiation, and then kita akan habiskan dengan tutorial. Next week kita akan start
chapter 10. Okay? Boleh? Okay, Miss. Alright. Okay, So Miss. dari Sol, jangan lupa untuk F13 sampai F16 apa yang kamu kena hantar hari Jumaat ni. Saya dah masukkan dekat GC. Okay, so kalau tak ada soalan, itu sahaja for today. Thank you guys. Take care. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Have a great day. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Bye-bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Okay, thank you.